Allah. Kami pasangan dari Amin dan Diana pada 12 di bulan Oktober ni. Feedback berkenaan Astana ni daripada mulanya macam mana? Ya? Daripada masa buat booking sampai ke sanding, rasa memang okey lah. Sebab bila minta tolong dengan Ika semua kan, dia bagi feedback, bagi respon. Lepas tu daripada segi semuanya pun okey. Makanan, baju Encik Wan okey, cantik dia jahit. Apa pun yang kita minta di altar pun dia buat. So, layanan dia tak mengecewakan lah. Dari segi altar tu, kita minta apa yang kita nak. Dia janji pada hari tu, hari tu pun siap. So tak ada delay-delay lah maksudnya kan. Berkenaan dengan makanan tu, so far Alhamdulillah sedap. So dengan fotografer pun okey lah juga. Fotografer pun okey. Dia layan lah. Friendly kan. Layan. Jadi berkenaan dengan apa lagi, parking pun okey, selesa. Ada bila parking untuk kedua belah pihak. Layanan pada orang ramai pun tak kelangkabut lah. Maksudnya tak, dia boleh handle lah benda tu. So so overall kita recommend buat ceremony kat sini. So daripada 10 daripada 10 star tu, satu daripada 10 star tu kami bagi apa? Satu daripada 10 star. Yalah, satu daripada tu rate dia lah. Dia kata 10 star lah. So kami bagi 10 star lah. 10 bintang. So itu saja daripada kami. Alhamdulillah. Nazif pun jalan lancar. Okey, sekian.